Animal's name in English and Kannada. Camel. Onte. Dog. Nai. Kangaroo. Kangaroo. Musk deer. Kasturi mruga. Bitch. Hannu nai. Mule. Hesara gatte. Rabbit. Mala. Hoof. Gorasu. Ass. Gatte. Cow. Dana. Cow. Hasu. Squirrel. Alilu. Rhinoceros. Genda mruga. Zebra. Patti kudure. Horse. Kudure. Beast. Pashu. Mouse. Ili. Boar. Kaadu handi. Giraffe. Giraffe. Leopard. Panther. Chirate. Mongoose. Mongoose. Puppy. Nai mari. Goat. Meke. Calf. Karu. Cat. Beku. Monkey. Monkey. Koti. Chimpanzee. Warner. Tiger. Huli. Stag. Sarang. Ox. Yattu. Bear. Bear. Karadi. Wolf. Tola. Sheep. Kuri. Lion. Simha. Hyena. Kiruba. Buffalo. Emme. Ram. Tagaru. Fox. Nari. Porcupine. Mulhandi. Bull. Hori. Jackal. Gulle nari. Pig. Hindi.